menentukan acara 800 meter yang perlu ditompas 12 tahun ke bawah peringkat akhir. Majlis ini diberikan haluan untuk majlis penyampaian hadiah bagi acara merenjam rendi kategori kepada tahun ke bawah, acara perancisnya kategori lelaki 18 tahun ke bawah, dan juga acara perancisnya kategori lelaki 18 tahun ke bawah. Untuk menyempurnakan majlis penyampaian hadiah. Naik. Pengumuman keputusan rasmi bagi acara Malaysia di L13. Mengenai dengan bangsa dalam acara ini adalah Elenino dari Roma Mustari. Dimenangi oleh Muhammad Ahmad Taki dari Rumah Uranus. Jalan aja memang. Dan pemenang pingat emas bagi acara merenjang rembi L13 dimenangi oleh Rufayu dari Rumah Utari. Dengan jarak lontaran penjaman 26-34 meter. Seterusnya, keputusan rasmi bagi acara 400 meter kategori lelaki 18 tahun ke bawah. Pemenang pingat bangsa dalam acara ini ialah Muhammad Aziman daripada Rumah Maret. Acara ini ialah Happy Kuah ini daripada Rumah Maret.